Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni Khamis, kita akan sambung lagi pelajaran kita. Hari ini ada yang mudah, ada yang banyak sikit lah je, eh. Yang ni macam mudah sikit. Okay, kita tengok soalan nombor 5. Okay, soalan nombor 5, muka surat 105. Okay, muka surat 105. Okey, dia kata setiap garis lurus membahagikan satah carita. Okey, loretkan rantau yang mewakili ketaksamaan yang diberikan. Okey, awak boleh rujuk juga muka buku teks, muka surat 161 hingga 164. Okey, setiap garis lurus membahagikan satah cartes kepada dua rantau ketaksamaan. Okey, kalau awak tengok dekat sini, eh, rantau ketaksamaan. First sekali, awak perhatikan garisan dia. Okey, ada garisan solid dan ada garisan putus-putus. Okey, yang ni putus-putus dan yang ni solid. Okey, garisan penuh. Kenapa jadi macam tu? Okey, garisan putus-putus. Okey, mewakili sama ada simbol dia yang tak ada misai. Okey. Garisan solid mewakili simbol yang ada misai. Salah satu. Okey? Boleh? Okey, kita tengok contoh satu. Okey, Y lebih besar daripada 3. Okey, bila lebih besar, tak ada misai. Jadi, garisan dia putus-putus. Dan bila dia nak lebih besar, so lebih besar berada di atas. Jadi, lorekkan bahagian atas. Okey, gunakan pembaris, gariskan betul-betul. Cantik. Okey, kemudian soalan 2, Y lebih kurang atau sama dengan 4. Okey, dia ada misai. Bila ada misai, dia garisan solid. Garisan solid, bila dia nak kurang, so kurang dekat bahagian bawah ni. Okey, bermula daripada garisan ni lah. Okey, awak kena tarik ke bawah. Okey, kemudian yang ketiga, X kurang daripada negatif 1. Okey, dia dah bagi garisan. Okey, kurang garisan putus-putus. So, awak lorekkan sahaja. Bawakan ke sebelah kiri. Okey, yang keempat, X lebih besar atau sama dengan 2. Okey, garisan dia solid, eh. Sebab ada misai ni. Okey, so lebih besar atau sama dengan 2. Bawakan ke kanan. Okey, kemudian yang kelima, Y lebih besar daripada 2X tambah 4. So, lebih besar, kita akan bawa dia ke A, ke atas daripada garis tu. Okey, ni garis semua dia dah bagi. Awak hanya lorekkan sahaja. Okey, yang keenam, Y lebih kecil atau sama dengan X tambah 5. Lebih kecil, so bawa ke bawah, ke bawah. Dan bila ada misai, dia akan jadi garisan solid. Okey, kena perhatikan tu, eh. Okey, kemudian yang ketujuh, Y lebih kecil daripada negatif 2X tambah 4. So, lebih kecil, dia bawa ke bawah. Ke bawah. Halakan ke bawah awak punya pensel. Okey, kemudian yang ke-8 adalah Y lebih besar atau sama dengan negatif 2X tambah 6. So, lebih besar atau sama dengan garisan solid dan pensel awak lorekkan naik ke atas. Okey. So, yang ni dia dah bagi dah soalan dia. A, Y lebih kecil atau sama dengan X tolak 3. Bila lebih kecil, so dia akan jadi bahagian yang ke bawah. So, lorekkan lah. Okay, lorekkan pada buku awak. Okay, dia dah bagi garisan. Awak hanya lorekkan sahaja. Okay, so buat B, C, D, E, F. Okay, kita tengok pula next. Muka surat. Okey, yang ini awak kena. Okey, dia kata lukis graf dan lorek rantau yang mewakili ketaksamaan. Okey, bila dia suruh lukis graf, okey, awak dah ada dah. Sebelum ni cikgu dah ajar dah macam mana nak lukis graf. Okey, dia bagi, tengok, mudah sangat, eh. Dia bagi dah graf yang ada dah nombor-nombor. Okey, awak hanya pilih sahaja dua titik. X berapa? Okey, X pertama, X kedua dan kira masukkan nilai untuk dapatkan jawapan Y. Okey, cikgu tunjuk yang nombor satu. Dia buat macam mana? Okey, dia pilih. Okey, ni persamaan dia, eh. Y sama dengan 3X tambah 6. Dan dia pilih titik kosong, X kosong dan X negatif 2.
Okey, jadi salin balik y sama dengan 3x tambah 6. So, gantikan x dengan kosong dulu. Okey, nilai yang pertama. So, y sama dengan 3 darab kosong tambah 6. So, y 3 kali kosong, kosong tambah 6. Jadi, 6. So, y sama dengan 6. Senang tak? Okey, buatkan petak macam ni. Okey, kemudian apabila x negatif 2. So, y sama dengan 3 kali negatif 2 tambah 6. So, y sama dengan 3 kali negatif 2, negatif 6 tambah 6. So, y sama dengan kosong. Okay? So, dapatlah. Okay, bila dapat y sama dengan kosong, negatif 2, kosong. So, kita ada titik kosong, 6. Okay, yang pertama, kosong, 6 dan negatif 2, kosong. Okey, so 0, 6, 0 dekat X. Mana 0 dekat X? Okey, 0 dekat X sini. Okey, dan Y 6. So, sinilah. Kita akan naik kat sinilah. Sebab X dia tak ada ke mana-mana. Dia 0 sahaja. Y sahaja yang naik. So, sini satu titik. Okey. Kemudian, negatif 2, 0. So, negatif 2. X negatif 2 kat sini. X negatif 2 sini. Okey, X negatif 2. Tapi, Y dia 0. So, y kosong kat mana? Tak ada naik, tak ada turun. Tetap dekat kosong sini. So, sinilah. Sebab sini, x kosong, y kosong. Ataupun kita panggil dia sebagai asalan. Okay, ni eh. Titik tengah ni adalah asalan. Okay, nilai x dan y dia adalah kosong, kosong. Ingat tu eh. Okay, so 2 ni. Jadi, ambil pembaris, awak gariskan. Tapi, jangan garis pendek macam ni je. Okey, awak extend sikit. Okey, sampai ke bawah. Okey, bila awak extend sampai ke bawah, jadi graf awak tu akan jadi, bila awak lorek tu nampak sikit lah. Okey, jangan pendek je. Okey, extend. Biar panjang tak apa. Lebih tak apa. Lebih pada kertas graf tak apa. Okey, lebih pada awak punya grid petak-petak ni pun tak apa. Okey, kemudian, bila dah dapat garis, okey, barulah awak lorekkan. Dia kata y lebih kecil atau sama dengan. Okey, bila dia, tengok ni eh, hati-hati eh. Okey, bila ada tanda misai, garisan awak bukan putus-putus. Garisan awak solid. Okey, garisan awak solid. Okey, penuh, garisan penuh. Okey, bila dah buat garisan penuh, okey, kemudian lorekkanlah. Dia kata kurang. Jadi bila kurang, ke bawah, ke bawah graf awak. Okay. Boleh? Okay. Cikgu tunjuk satu. Okay. Yang ini dah untuk garisan solid. Okay. Cikgu tunjuk satu untuk garisan putus-putus. Okay. Soalan A. Tapi sebelum tu, kita kena plot titik dulu. So, kita pilih. Okay. Buatkan petak XY. Okay. XY. Kita pilihkan titik. Okey, kita pilih titik X sahaja. Jangan pilih titik Y. Okey, ataupun pilih satu titik X, satu pilih titik Y. Nanti confuse. Okey, paling mudah pilih titik X sahaja. Okey, contohnya katakanlah awak nak X 8. Okey, 8 dan satu lagi X negatif 6. Senang. Kan? Paling hujung, paling hujung. Okey, 8 dengan negatif 6. Okey, so apa cikgu buat adalah Y sama dengan negatif X tambah 6. Cikgu, kenapa bukan tanda kurang daripada? Sebab kita nak cari penyelesaian. Tukarkan sekejap kepada sama dengan. Sebab kita nak cari berapa titik dia. Okey, sekejap lagi kita guna balik kertak samaan tu. Okey, so Y sama dengan, gantikan X dengan 8. Negatif 8 tambah 6. Okey, negatif 8 tambah 6. So, negatif 2. Jadi, Y sama dengan, okey, Y sama dengan negatif 2. So, negatif 2 kat sini. Okey, satu lagi adalah, okey, Y sama dengan, gantikan dengan negatif 6. X. X negatif 6 tambah 6. Jadi Y sama dengan negatif-negatif akan jadi positif 6 tambah 6. So Y sama dengan 12. So 12 kat sini. Okey, bila dah dapat, okey, bila dah dapat 2 titik, awak plot. Okey, X 8, Y negatif 2. Okey, X 8 dekat sini,
Y negatif 2 dekat sini. Okay. So dia bertemu. Kan? Bertemu kan kat sini. Okay. X 8, Y 2. So kedua-dua garis ini bertemu di sini. Okay. Kemudian. Ya. Yeah, X 8. Turunkan. Y 2. Ni kira cara macam cara budak form 1, form 2 lah ni. Cikgu tunjuk. Okay. Paling mudah kalau tak nak buat gitu. Okay, terus. Yang ni berapa tadi? 12. Okay, terus je. X 8, Y negatif 2. Terus dapat kat sini. Okay, kemudian X negatif 6, Y 12. Oh, Y 12 tak ada kawan. Y 12 tak ada. Okay, kita kena tukarlah. Okay, X 8, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8. Okay, sini 10. Sini 12. Okay, senang je. Okay, kita guna ni. Okay, so X 12 ni. Okay, jadi gariskan. Okay, gariskan. Okay, cikgu cuba gariskan ni. Sambung ke tak? Kakak, pinjamkan Umi pembaris kakak. So gariskan. Okay, dah dapat dah. Okay, gariskan. Kemudian dia nak ruangan yang kecil daripada. Okay, tengok balik ni. Y lebih kecil daripada negatif X tambah 6. So lebih kecil dia ke bawah. So inilah kawasan dia. Okay, sorry cikgu lupa. Okay. Bila simbol dia lebih kecil, dia garisan putus-putus. So awak buatkan garisan putus-putus. Okay, boleh nampak kan? Okay. Garisan putus-putus. So lorekkan sahaja. Lebih kecil. Okay, lebih kecil. So lorekkan ke bawah. Okay. So cikgu dah buat untuk soalan A. Okay, awak praktis untuk soalan B, C, D, E, F dan G. Okay, nanti cikgu tunjuk. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.